السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم سلام. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah. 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 Di, alhamdulillah. Di, sihat, Ustaz. Pejabat, Ustaz. Dengar dal daripada pejabat. Oh, pejabat. Uh, oh. Alhamdulillah. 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 Yeah. I cannot see you. Oh, you oh. didn't want. Ah, now boleh nampak. Okay, okay, can't ah, nampak. Office, office tadi. Ah. Di, uh, sekarang dah kat office, Ustaz. Oh, Itulah yeah. semua orang. I think yeah. sebab itu orang dah menurun ni. Itu, itu, Ah, oh, dah, dah, <that's>, uh, dah. <laughs> Tapi kampung. Alhamdulillah kampung. dia masih boleh dial daripada ofis Alhamdulillah <t soup> dia, Ada yang di ofis, ada yang balik kampung Ya, ha, uh, <tuk> okay, ah, betul Betul-betul Ustaz sihat Ustaz Okey Alhamdulillah Alhamdulillah oh, Sediakan Ustaz Ustaz hmm. Zat so, tak balik kampung Tentu. Ustaz Saya <sup destination> <flegen> Saya ni nak jawab Boleh jawab lah saya, saya dah balik minggu lepas <t cool> Oh cepat dah <t Church> Uh, saya balik sebelum jalan jam. Oh. Nah, sebenarnya sebenarnya kebetulan uh, ada urusan sekolah anak. Anak ada belajar sekolah asrama dia kat sana. Jadi urusan urusan dengan dia orang kat sana, sekolah untuk urusan vaksin, vaksin semua. Uh, Jadi saya balik jap minggu lepas. Ah, uh, minggu lepas. Uh, last two weeks lah bukan minggu lepas last two week. Yeah. Saya saya live kuliah kita pun sebenarnya dari tengah nu. Oh. <laughs> Dua minggu lepas uh, ada kuliah kita. Sebab saya kat sana Khamis. So insyaAllah uh, insya-Allah kita mula petang ni kita mulakan ambil barakah dulu sikit baca surah al-Fatihah. Al-Fatihah. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سيدنا nak confirmation yang ada dalam majlis kita sekarang kalau dapat dengar suara saya dengan jelas gambar jelas suara jelas tolong tulis sikit di ruangan chat tu tulis alhamdulillah tu je ha. dan sambil-sambil sebut di tempat masing-masing pun okey dapat pahala sekali ha, ramai tu tulis alhamdulillah tu maknanya kita dengar lah alhamdulillah gombak jelas kalau dia betul jaya. Dan uh, nak minta supaya masing-masing off mic masing-masing. Offkan mic, dia tinggal mic saya seorang sahaja. Uh, yang on. Tapi kalau ada yang nak tanya soalan, nak onkan mic pun boleh. Nak tulis di ruangan cek pun memang saya baca. Yang yang cek tu memang ada depan saya. Oh, Siti Junaidah dari Sarawak. Aminah Ahmad dari Melaka, terima kasih. Abang Din dari Sandakan. Oh lama dah tak pergi Sandakan. Saya pergi Sandakan dulu Abang Din, bukit eh, masjid yang atas bukit tu, naik tangga tinggi tu. Di Sandakan, dia punya seafood dia fresh. Alhamdulillah. Bila entah nak sampai lagi. Nur Aziah dari Putrajaya. Alhamdulillah, terima kasih atas respon. So kita mula pada petang ni sambungan hadis yang ke-10 dalam bab taubat. Ha ada tiga lagi hadis dalam bab taubat. Uh, Insya-Allah kita sambung pada petang ni. Jumpa tak semua. Bab taubah hadis yang ke uh, 10. Jumpa eh kalau buku sama dengan saya muka surat 42. Kita baca ha hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca hadis yang ke-10. Ha, kalau buku saya muka surat 72. Kak Kak Rahayu, Kak Rahayu muka surat 78. Ha, tak apalah. Yang penting hadis yang ke-10 ba taubah. Wa an Abi Nujaid bi nun nu wa fath jim Jaid Imran ibn al Husain al-Khuzai الخزاعي رضي الله عنهما أن امرأة من جهينة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا فقالت يا رسول الله أصبت حدا فأقمه علي الله أكبر فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها فقال أحسن إليها فإذا وضعت فأتني ففعل فأمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم فشدت عليها ثيابها ثم أمر بها فرجمت ثم صلى عليها فقال له عمر صلى عليها يا رسول الله dalam cetakan saya ni dia tulis salla alaiha saya rasa yang lebih tepatnya tusalli alaiha saya nak tanya dalam cetakan-cetakan cetakan lain kalau yang cetakan sama dengan saya ni dia tulis macam ni faqala lahu umar salla alaiha salla Dan cetakan ni yang lebih tepat tusalli alaiha. Ada tak kitab-kitab yang hadir ni dia punya cetakan lain daripada saya. Dia tulis faqala lahu Umar, dia tulis apa? Salla ke tusalli? Rus aniza amran. Ah ha, tusalli. Tusalli lebih tepat. Sayyidina Umar tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tusalli. Ah Kak Rahayu kata sama dengan Rus aniza. Ya. Yeah. Siti Junaidah tusalli ah ha, tusalli lebih tepat hmm yang masing-masing yang ada buku sama dengan saya ni dekat perkataan lahu umar salla alaiha kena baiki sikit dekat perkataan salla tulis tusalli ah ha, kak Noriah kata kitab lama tusalli betul tusalli lebih tepat hmm saya Cik yang arabic uh, version pun Memang tu salli hmm. Ni yang kata Kak Noria Kak Mazia Siti Junaidah Ni mesti pakai yang bahasa Arab punya kan Dah uh. <laughs> ceritakan lama ya Yang ceritakan asal Tu salli alaiha Itu lebih tepat eh Okay nanti kita baca makna dia Kita baca balik Baqala lahu umar تصلي عليها يا رسول الله وهي قد وقد زنت قال لقد تابت توبة لو قسمت بين السبعين من أهل المدينة لوسعتهم وهل وجدت أفضل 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 وهل وجدت أفضل من أن بنفسها لله عز وجل رواه مسلم أجي أبو نجيد نون ضمة جيم فتحة نون ضمة نون بغي جيم فتحة جيم بغي أية عمران ابن حسين الخزاعي نمبر برواية له بحوثة أدس Ada seorang wanita dari Juhainah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dalam keadaan hamil kerana perbuatan zina. Kemudian dia berkata ya Rasulullah, saya telah melakukan suatu perbuatan yang mesti dikenakan had. kita terang satu-satu kita baca dulu. Maka tegakkanlah had itu atas diriku. Nabiullah sallallahu alaihi wasallam lalu memanggil wali wanita itu lalu bersabda Berbuat baiklah kepada wanita ini dan apabila telah melahirkan anak maka bawalah ia kemari Wali tersebut melakukan apa yang diperintahkan setelah bayinya lahir maka beliau sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk memberi hukuman maka wanita itu diikat pada pakaiannya kemudian direjamlah ia selanjutnya baginda sallallahu alaihi wasallam menyembahyangkan jenazah wanita itu Umar berkata kepada baginda apakah tuan menyembahyangkan jenazahnya ya Rasulullah sedangkan ia telah berzina baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda ia telah benar-benar bertaubat andai kata taubatnya itu dibahagikan kepada 70 orang dari penduduk Madinah ni pasti pasti masih mencukupi pahala dia tu adakah pernah engkau menjumpai seseorang yang lebih utama daripada orang yang telah menyerahkan dirinya kepada hukum Allah hadis riwayat Imam Muslim hadis ini menjelaskan bahawa seorang yang telah menerima hukum Allah di dunia bererti ia bebas dari hukum akhirat dan dianggap telah bertaubat uh, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi uh, hadis ni berkenaan dengan seorang wanita, seorang perempuan dari kabilah Al-Juhainah dia datang menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dia serah diri dia jumpa Nabi dalam keadaan dia telah mengandung hmm ini isyarat bahawa wanita ini uh, dia ni dah kahwin ni ha, dia ni dah kahwin kenapa saya kata dah kahwin sebab di hujung nanti bila Nabi buat enforcement hukuman dijatuhkan dia ni direjam kalau orang perempuan nak dara yang belum kahwin, yang berzina, mereka ini di, di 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 rotan, 100 kali rotan. Tetapi perempuan ini dihukum dengan rejam. Rejam ini adalah hukuman kepada orang yang dah kahwin tapi berzina. Waliyatu billah, waliyatu billah. Ya Allah, ya Allah. Cuma hebatnya suasana zaman tersebut didikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penguatkuasaan hukuman. Hukuman ni menyebabkan bila orang yang berzina dia takut. Dia bukan takut kena takat saja, dia jadi dia takut dengan dosa terlanjur terlanjur. lalu bila dia buat dosa, dia nak bertaubat dan dia serah diri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pun panggil wali dia, ayah dia. sama ada ayah ataupun abang dia, Rasulullah kata bawa dia ni balik jaga dia elok-elok. Nanti lepas dia melahirkan anak bawa sini balik untuk dijatuhkan hukuman. Sebelum saya sambung kisah ini di sini ada satu perkara penting yang perlu kita faham. Okay. Apabila ada orang terlanjur dia iazubillah dia terlanjur berzina. Sekiranya dia bertaubat dia tidak serah diri kepada Rasulullah dia tidak serah diri kepada pemerintah bolehkah dia bertaubat sendiri-sendiri dengan syarat taubat dia taubat nasuha dia boleh bertaubat dengan syarat-syarat taubat yang kita dah bincang Adapun bila dia dah serah diri maka hukuman mesti dijatuhkan saya bukan nak beritahu Berzina lah Lepas tu taubat Dah Bukan Cuma saya nak beritahu Kepada orang yang terlanjur Dan tak ada orang tahu Dan dia nak bertaubat Bertaubatlah pada Allah Sungguh-sungguh Buktikan kesungguhan kita Nak bertaubat Ustaz dia memang bersungguh Nak bertaubat Dia pun bertaubat sungguh-sungguh Dia tak pergi serah diri Pun pada pejabat agama Macam mana Moga-moga Allah terima taubatnya Tapi Bila dah serah diri Mesti dijatuhkan hukum Jelas eh? Ha. Sekali lagi jangan silap faham. Kita bukan nak suruh berzina dan bagi tahu kemudian taubat lah. Tak. Kita nak beritahu kepada yang dah buat. Hmm. tapi kalau dah serah diri dia kena tetap kena hukum tak boleh lepaslah. Okey, cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata balik dulu. Pada wali dia bawa balik dulu, bawa balik. Ha. jangan jatuhkan hukum lagi biar dia bersalin dulu. Lepas bersalin baru datang jumpa aku. Lalu wali perempuan tadi melakukan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Dia tak ada lah kata kat anak perempuan ni mai kita lari ya. Kita duduk Madinah ni baik kita lari ni ada peluang. Antara Rasulullah ingat kamu nak melahirkan anak mai kita lari dulu. Kita pergi ke negeri Syam ke kita pergi ke Mekah ke kita lari. Tidak wali dia tidak buat gitu ayah atau abang dia tak buat gitu dia jaga sungguh-sungguh sehingga perempuan itu selamat melahirkan anak lepas lahirkan anak maka dibawa menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah sungguh eh patutnya ada peluang nak lari tu boleh lari tak kena rejam tapi dia tak lari dia serah diri dah cuma Rasulullah kata tunggu balik lahirkan anak dulu lepas lahirkan anak mai jumpa aku balik setelah lahirkan anak dia datang jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam ada riwayat yang menyatakan bahawa nabi kata balik dulu tunggu baby ni habis menyusu dulu baru datang balik ada riwayat yang cerita rasulullah suruh perempuan ni balik sebab baby ada lagi ha jadi rasulullah kata lepas habis baby ni menyusu baru baru datang jumpa aku dan setelah baby ni berhenti menyusu perempuan ni bawa datang datang jumpa Rasulullah bawa anak sekali masa tu di tangan anak dia ada makanan ada buah ada makanan nak beri syarat pada Rasulullah bahawa anak aku ni dah tak menyusu dah ha Allahu akbar nak cari mana orang macam ni dan hukuman tu mati tu bukan hukuman rotan tapi hukuman mati direjam sehingga mati perempuan ni tetap datang bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang serah diri hmm. bila dia serah diri Pasudat alaihi kain pakaian pakaiannya kain dia diikat ikat kemas-kemas kemudian dia ini direjam hmm. sehingga mati sebab tu saya kata tadi rejam sehingga mati ini adalah hukuman bagi perempuan yang dah kahwin kemudian berzina bila sebut rejam sampai mati, jangan terbayang filem Si Merah Padi. jangan kita bayang cerita-cerita Piramli Ramli dulu kan. Ada cerita Piramli Ramli dulu ambil tombak, ikat apa? Nama benda Aduka dan Teruna, bukan. Cerita Si Merah Padi dulu. Allah. cerita Piramli Ramli tu dia pun ambil ambil tombak ikat lelaki perempuan yang berzina ni ambil to, to tombak dia jolok dari bawah tu ha tu rejam jangan bayang macam cerita yeah. Piramli si merah padi tu ha sula betul Nur Aini Hussein sula ha itu sula yang dia ambil tombak dia dia cocok dari bawah tu itu sula bukan rejam rejam dengan maksud perempuan ini Juhainah ini dia letak di satu kawasan semua orang yang lalu ambil batu lontar lontar batu rejam dengan makna lontar setiap orang yang lalu ambil batu lontar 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 sehingga dia mati Allahu akbar ini demi untuk membersihkan dosa berzina dia ya Allah ya Allah zaman kita sekarang ada orang selamba je berzina budak-budak universiti, budak-budak muda bercakap perkara biasa. Kau pernah dah ke? Aku pernah dah tiga kali. Aku pernah dah. Saya ingat saya uh, dalam dua bulan, tiga bulan lepas ada satu program online bersama dengan nama benda bonda ros ke apa nama dia ni jaga Raudatul Sakinah. Raudah As-Sakinah. Yang uh, tempat Uh, yang tempat yang apa ni uh, anak-anak gadis yang terlanjur yang rosak akhlak dia didik balik ha, uh, dekat gombak sana Siksi. ada yang mengandung ada apa jadi saya tanya dia sebab Raudatul Sakinah ni dah daripada tahun 90-an dulu maknanya dah 30 tahun lebih hmm. saya tanya dia apa beza budak-budak sekarang yang dibawa ke Raudatul Sakinah yang sekarang dengan yang dulu. Dia kata yang dulu yang dibawa ke Raudatul Sakinah budak-budak gadis-gadis remaja yang berzina yang berzina dengan boyfriend ataupun tunang. Ini tahun 90-an dulu. Ini tahun 90-an dulu. Gadis-gadis yang dibawa ke Raudatul Sakinah untuk dididik mereka ini terlanjur berzina dengan boyfriend atau dengan tunang. Ini tahun 90-an. Saya kata dah ibu Ros, yang kalau zaman sekarang tahun 2000 ke atas ni macam mana? Dok budak Raudhah tu Sakinah sekarang, dia dia orang berzina dengan siapa? Yang sekarang bila ditanya awak mengandung ni anak siapa? Dia orang tak tahu, yang mana satu punya ayah pun tak tahu. Maknanya dia berzina dengan ramai lelaki. Kalau dulu terlanjur dengan tunang atau terlanjur dengan boyfriend. Yang tahun 2000 ke atas ni, yang datang yang berzina dengan, hmm, tak tahu anak siapa, tah yang mana satu, tah. Maknanya, dia berzina dengan ramai orang dah. Ya Allah. Macam tu masa jahiliah Mekah dulu. Tak tahu mana satu ayah. Allah Akbar. Jadi, perempuan Juhainah ini dia mengandung, dia datang serah diri kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh. Kak Norinon kata rejam yang belum kahwin kan ustaz. Sula yang dah kahwin dak tu tu si marah, si padi tu cerita piram li tu. Dalam Islam hukum berzina tak ada sula ni. Dalam Islam kalau yang berzina itu belum kahwin maka hukumannya mereka dirotan dengan 100 rot sebatan. Kalau yang belum kahwin rotan. Sebat sebatan 100 kali sebat. Kepada yang belum kahwin. Yang dah kahwin rejam sehingga mati. Apa maksud rejam? Rejam bahasa Arab maknanya baling, lontar. Dia dia ditahan, diletak di satu kawasan, Kemudian dia diikat, dia orang lalu ambil baling, baling batu, baling batu, baling batu sehingga dia mati, sehingga dia meninggal. Ha, okey. Beza dia eh. Sula tak ada dalam Islam. Sula tu cerita tu Ustaz, apakah hukuman kepada lelaki yang terlibat dengan zina tu? Ya, sama lah. Kalau lelaki tu ditangkap ataupun dia pun serah diri, sekiranya dia dah kahwin, maka rejam juga sehingga mati. Nur Azah yang belum kahwin hukuman rotan. Yang dah kahwin rejam sampai mati. Ya betul. Kita baca dulu hadis ni. Kita sambung baca hadis ni. Setelah bayinya lahir maka beliau sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk memberi hukuman. Maka wanita itu diikat pada pakaiannya kemudian direjamlah. Selanjutnya baginda sallallahu alaihi wasallam solatkan jenazah perempuan tersebut. Lepas semayang jenazah, Sayyidina Umar Al-Khattab datang jumpa Nabi. Sayyidina Umar tanya, adakah Rasulullah menyembah yang ke jenazahnya sedangkan dia telah berzina? Rasulullah solat jenazah dia ke? Sebab Sayyidina Umar tahu bila solat jenazah maknanya doa keampunan. Doa rahmat kepada dia. Dia berzina. So, Rasulullah, Rasulullah semayang jenazah dia ke? Lalu Rasulullah menjawab, dia telah benar-benar bertaubat. Andai kata taubatnya itu dibahagikan kepada 70 orang dari penduduk Madinah pasti masih mencukupi. Cukup maknanya kalau dari segi pahala dia seorang ni nak bagi 70 orang boleh ataupun 70 orang yang buat dosa ni nak bertaubat, nak nak kom, nak bandingkan dengan taubat dia seorang ni boleh banding. Maknanya markah. Senang kata markah lah. Markah taubat dia ni. Kalau nak bagi kepada 70 orang penduduk Madinah nak bertaubat. Boleh bagi. Maknanya besarnya pahala taubat. Dan kesungguhan wanita ini. Oh lah. Yang pertama serah diri. Yang kedua lepas serah diri. Rasulullah kata baliklah dulu. Tunggu beranak. Dia buat. Kalau nak lari boleh lari. Tapi kerana hebatnya taubat dia ni. Lalu Rasulullah tanya Sayyidina Umar. Rasulullah tanya Sayyidina Umar. Uh, apa ni? Rasulullah uh, so tanya Sayyidina Umar. Uh, uh, Rasulullah so kata apa? Ia telah, uh, adakah pernah engkau menjumpai seseorang yang lebih utama daripada orang yang telah menyerahkan dirinya kepada hukum Allah? Rasulullah Al tanya balik. Nak cari mana Umar? Orang yang serah diri dia tak tak ditangkap tak disabitkan tapi dia datang serah diri nak cari mana orang macam ni mak uh, itu hebatnya perempuan ni sama sekarang zaman sekarang yang dah sabit bersalah lepaskan diri yang bersalah kalau zaman saya, zaman Rasulullah yang tak bersalah datang serah diri sebab dia tahu kena kat dunia ke akhirat dia selamat kalau zaman sekarang yang dah bersalah dah pun tukar-tukar jawatan orang tu orang ni tukar jawatan dia pula boleh lepas. Dia ingat lepas kat dunia boleh lepas juga kat akhirat. Tapi generasi yang dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dia takut kena di hari akhirat dia serah diri awal-awal kat dunia. Dan kata ulama hadis ini menjelaskan bahawa orang yang telah menerima hukum Allah di dunia bererti dia bebas dari hukum Allah di hari akhirat. Ha oh, ni. Ini yang nak buat sangat hukum Islam ni. Bila hukum Islam dilaksanakan, ialah kena hukumlah orang yang buat dosa, tapi sebenarnya menyelamatkan dia daripada azab yang lebih teruk di hari akhirat. Ha ini tujuan apabila hukum-hukum Allah dilaksanakan. Dan hebatnya hukum Allah ni, dah Allah yang buat manusia Allah tahu kecenderungan nafsu manusia. Allah tahu cara nak kawalnya. Bila dilaksanakan hukum ni, seorang kena hukum, orang lain habis takut nak buat. Ha. Hubungan sonsang semakin berleluasa. Hukum dia seperti berzina juga ke Ustaz. Ha, ini ulama kiaskan hukum liwat, lesbian dan sebagainya dengan hukum zina dan ada yang kata ni hukumnya hukum ta'zir. Hmm. Hadis yang ke-11 tadi maknanya nak beritahu orang-orang yang berdosa tengok Nabi kata perempuan ni taubat dia tu kalau nak bagi dengan 70 orang penduduk Madinah boleh bagi cukup. Nak beritahunya kadang-kadang ada di kalangan kita ni pendosa. Ada yang pernah buat dosa. Ya sebagai manusia mungkin ada orang terlanjur, tersalah langkah. Tetapi dosa dia itu apabila dia bersungguh nak bertaubat, dia jadi lebih mulia daripada orang lain pula. Ha, ini kehebatan. Ha? ha. Yang kita hina kalau orang buat dosa, lebih baik kita doakan dia supaya bertaubat. Kalau kita boleh pujuk, boleh nasihat, itu lagi baik. Dan taubat dia sangat-sangat disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis yang ke-11. Jumpa tak? Hadis ke-11 muka surat berapa? Tanya sikit. Hmm. Hadis ke-11 muka surat berapa eh? Buku masing-masing. Oh, Kak Rahayu 79. Kak Nur 43. Ha? Eh? 25. 43. 43 tu juga. Oh, tak, tak lain-lain ni. Hmm. 43. Ia ke sebab lokasi duduk di tempat lain-lain jadi muka surat lain-lain. Lokasi berbeza ke sebab ah tu Kak Noriza 79, Kak Azura 43 ah, sama dengan saya 43 ni. Buku lain macam. Ah eh, buku lain. buku lain. Tapi kita dia tu salih lah, jangan kita baca kita lain pula. kita <laughs> kita sama lah, cetakkan lain kan. Ha. Ah. Oh janji si kandungan sama betul kat Noleza. Yang sedang menonton petang ini ni dari mana? Kita nak tengok sikit. Cuba tulis je kat ruangan komen, menonton dari mana? Hmm. Uh, tengok ada yang, ada yang balik kampung dah ke? Uh, sepan. Sepan, Selangor. Kat Noriah dari Gombak. Oh Musafir dunia belum balik kampung. Kampung kat mana? Ah, huh? kampung kat mana? Uh, Kak Rafiah Subang Jaya, Kak Zakiah Singapura, every every week ada. Uh, Puan Zakiah dari Singapura, kitab Riyadhus Salihin ni ada tak? Cetakan mana? Kak Maziah Hulu Kelang, Maziah Kelang, Rawa, Sunai Pulut. At ata, ata perak lah teman. Oh, Mika perak. Hmm, teman Tengganu, Nuliza dan intan, Kuantan. Cahala, Nilai, Rawang, Melaka. Ah, ha. kita pondok muka surat 37. Masya Allah. Hmm. Uh, saya dari Syahalah tak balik kapung lagi. Kampung Terganu. Uh, ha. Kamsiah tak ada kitab lagi. Kak Kamsiah cubalah cari kitab. Uh, ha. seronok kalau kita tengok kitab ni. Ha. teman pun perak teluk intan. Okey. Baik. Kita sambung hadis yang ke-11. Eh? Hmm. حديث أنكس بلاس وعن ابن عباس وأنس بن مالك رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو أن لإبن آدم واديا من ذهب أحب أن يكون له واديان ولن يملأ فاه إلا التراب ويتوب الله على من تاب متفق عليه Hari ini ada tiga hadiah kepada penonton kita. Hadiah dia apa? Hadiah dia boleh Hadis. menghadiri Habis tiga. kelas talaki. Tiga orang. Hari ini ada tiga hadiah yang disediakan hmm. kepada yang hadir. Hmm. Mana hadiah dia? Hadiah dia apa? Mereka yang menang dapat Saya dimaklumkan mereka yang menang Dapat satu jam free Untuk talaki dengan guru Arab Kita ada tiga orang pemenang Sekejap lagi hmm. Dapat talaki dengan guru Arab oh, Bagus juga hadiah Begitu, ya. Dapat talaki dengan guru Arab Special punya hmm. Hmm. Um, Kita akan tanya soalan lah nanti Dan kita akan pilih tiga orang untuk dapat talaqi dengan guru Arab yang diaturkan oleh uh, oleh kelas kita ni lah. Uh, ada tiga soalan. Soalan yang pertama, siapa yang nak hadiah tersebut? Siapa yang dulu komen dia dapat? Saya akan baca nama dia sekarang. Siapa yang komen nak? Dia orang pertama tulis. Tulis lambatlah Ustaz. Oh, Musafir dunia. <tulis> musafir dunia nama pun ustaz tak ingat dah Allah pandai dia tukar dia takut ustaz selalu sebut nama dia uh, Harif, apa Faris. Faris Faris ha Faris Faris, Faris orang penerima dapat talaki dengan Syekh Arab nanti Faris eh Okey Faris ah uh, dan ramai tu nak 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 tu Oh ha, itu soalan itu soalan pertama jawapan dia nak tapi orang yang pertama jawab je dapat Nanti ada dua soalan lagi daripada isi kuliah kita. Saya akan tanya di hujung nanti. Ha. Ah. Okey. Jadi, hmm, kelas talaki bersama guru Arab. InsyaAllah. Bagus juga tu. Satu jam bersama. Direct untuk saya harap. Okey. Kita baca hadis yang ke-11. Dari Ibn Abbas dan Anas bin Malik. radhiyallahu anhum bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda andai kata seorang anak Adam yakni manusia itu memiliki suatu lembah emas ia tentu akan menginginkan memiliki dua lembah hmm. dan sama sekali tidak akan dapat memenuhi mulutnya kecuali tanah itu setelah dia mati hmm dan Allah menerima taubat orang yang bertaubat. Hadis ini yang pertamanya nak beritahu bahawa manusia ni sentiasa hmm. tak cukup. Sentiasa tak cukup. Lepas tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kalau dia menginginkan iaitu apa benda ni uh, kalau dia ada satu lembah emas. Lembah wadin ini lembah. Oh, satu kawasan lembah ni semuanya emas. Milik dia hmm. seorang. Sekiranya dia ada satu lembah emas. Satu lembah emas ni berapa ringgit? Berapa banyak aset dia? Juta. Ha. Yang ada dengan kuliah petang ni emas kat leher tu 2 kilo je seorang kan? Tak ada Ustaz. Tak ada ringan Ustaz. Tak ada Tapi, pasir pun. Ah, apa dua kilo? Geram je sangat. Allah. Tapi Rasulullah kata manusia ni kalau dia ada satu lembah emas nescaya dia nak satu lagi. Dan dia tak akan puas hati dapat suap masuk ke mulut dia ni sehingga dia akan berakhir dengan disuap tanah ke dalam mulutnya. Mati baru sedar ini sifat manusia dan Allah menerima taubat orang yang bertaubat. Allahu akbar. Bila kita nak tipu duit orang, sampai bila kita nak sibuk cari duit je lagi. Om kubo kata, mari, mari. Rumah kata pergi pergi, tapi ini duduk sibuk cari duit je lagi. Duit pun banyak dah. Satu lembah emas dah. Tapi tak cukup lagi nak lembah yang kedua bila bila dia nak cukup bila nak cukup cukupnya bila masuk tanah dalam mulutnya maknanya bila dia meninggal baru mati barulah dia nak sedar dirinya ya Allah barulah dia nak bertaubat ha nah, tapi Rasulullah kata orang yang bertaubat orang yang dia tidak tertipu dengan dunia ini Allah terima taubat mereka Moga-moga kita dilindungi oleh Allah daripada tertipu dengan dunia ini. Moga-moga kita dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada perangai yang dimaksudkan ini. Hadis yang ke-12. Yang terakhir dalam bab taubah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يضحك الله سبحانه وتعالى إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر يدخلان الجنة نبايكيسكي <سؤال> <سؤال> saya baca balik ya yadhaku Allah subhanahu wa ta'ala ila rajulaini yaqtulu ahaduhuman akhara akharu ah kalau dalam buku ni dia tulis akharu patutnya akhara okey kata cuba ya jumpa ulani bukan na يدخلان الجنة يبغى yeah. يقاتل هذا في سبيل الله فيقتل ثم يتوب الله ثم يتوب الله ثم يتوب الله, ثم يتوب الله. ثم يتوب الله.

telah Allah tertawa, Allah berasa senang kepada dua orang yang berbunuh-bunuh. Saling berbunuh. Apa Allah Ta'ala tertawa? Ya, Jangan kita bersamakan dengan kita. Maknanya Allah senang, Allah suka. Ada dua orang lelaki yang saling berbunuh. Kemudian kedua-duanya dapat masuk syurga. Macam mana? Saya cuba jawab. Macam mana ada dua orang yang saling berbunuh mereka ni masuk syurga Kalau kita ingat Dalam bak niat dulu Kita ada belajar Apabila dua orang saling berbunuh Dua-dua masuk neraka Ingat tak dulu? Ingat ya. tak? Dulu kita baca hadis Apabila dua orang muslim Izaltaqal muslimani bisayfaihimah Apabila dua orang Muslim lawan pedang, dua-dua masuk neraka. Dulu kita baca bak niat dulu. Sebab yang ni bunuh orang. Yang seorang lagi dia nak bunuh juga tapi dia kena bunuh dulu. Dua-dua masuk neraka. Habis yang kita baca ni pula macam mana Ustaz? Allah Ta'ala gembira. Bila ada dua orang pembunuh dan yang dibunuh dua-dua pula masuk syurga. Nikih apa? fi sabilillah. Ah betul. Fi ha, Yang membunuh tu bertaubat. Kita baca eh. Hmm. Yang seorang itu berperang fi sabilillah, kemudian ia dibunuh, ha ni masuk syurgalah mati syahid. Hmm. Kemudian yang membunuhnya masuk Islam, bertaubat dan ikut berperang fi sabilillah sehingga ia terbunuh mati syahid juga. Ah. Ha. Hmm ini ada pengumuman kepada puan Aminah puan, puan Aminah tolong off dia punya mikrofon hmm jadi jadi uh, sekarang ni pembunuh dan yang dibunuh dua-dua masuk syurga yang pertama ini kes dalam jihad fisabilillah mana yang kena bunuh dalam jihad fisabilillah ialah mati syahid dia masuk syurga yang membunuh dia bertaubat, masuk Islam, tu pergi berjihad, mati syahid juga. Tu masuk syurga. Ini dalam perang. Yang dulu bab niat dulu kita bincang apabila dua orang muslim sampai masa-masa bergaduh bawa pedang dua-dua muslim. Yang membunuh masuk neraka sebab bunuh orang. Yang dibunuh juga masuk neraka sebab dia niat nak bunuh orang Islam tapi dia kena bunuh dulu. Itu dulu cerita niat. Sekarang cerita jihad fisabilillah. Seorang mati syahid, seorang lagi bertaubat masuk Islam, berjihad mati syahid juga. Dua-dua masuk syurga. Hmm. Okey. Um, apa ni? Ada seorang ulama, ada seorang ulama. Orang datang tanya dia. Kalau seseorang bunuh orang, dia boleh bertaubat tak? Lalu ulama yang pertama ulama ni jawab boleh bertaubat dia kena bertaubat taubat nasuha ditaubat sungguh-sungguh bayar dia taubat boleh taubat Allah terima taubat orang tu pun berlalu pasu di waktu yang lain ada orang datang tanya dia kalau bunuh orang boleh bertaubat tak kalau seseorang bunuh seseorang yang lain boleh tak dia nak bertaubat? Tadi yang dua baru ni Syekh tu jawab boleh taubat eh. Datang orang kedua tanya soalan, kalau bunuh orang boleh bertaubat tak? Syekh kata tak boleh. Tak boleh. Orang bunuh orang ni kekal dalam neraka jahanam. Tadi dua hari lepas dia jawab boleh taubat. Hari ni dia jawab masuk neraka pula. Kekal dalam neraka. Anak murid dia tanya Syekh dia. Tuan Syekh, Tu hari lepas kamu jawab bunuh orang, terus bunuh orang boleh bertaubat. Hari ni orang tanya kamu kata kalau bunuh orang tak boleh taubat kekal keadaan neraka. Kenapa jawapan kamu berbeza-beza? Ha, siapa tahu kenapa Syekh ni jawab berbeza? Siapa tahu? Top petang ni. Syekh pun kata betul. Yang semalam, yang malam aku jawab kalau bunuh orang boleh bertaubat. Tapi hari ni datang tanya, aku jawab tak boleh. Kalau bunuh orang tak boleh bertobat, terkekal dalam neraka jahanam. Agak-agaknya kenapa Syekh ni jawab jawapan berbeza? Eh? Ha? Siapa tahu? Siapa tahu kenapa Syekh ini jawab jawapan yang berbeza? Tahu ke tak tahu? Nak tahu ke tak nak? Siapa ha? apa? Ngomong dia tak tahu. Dia tanya Syekh. Okey. Yang kedua tu sebab dia dia dah tahu tapi dia buat juga. Orang lain-lain. Kak Rayu tanya, ni orang lain-lain ni. Oh, ni orang orang lain-lain, orang yang berbeza. Semalam orang lain datang tanya Syekh. Boleh kalau nak tahu kalau bunuh orang boleh taubat tak? Saya kata boleh taubat, taubat sungguh-sungguh insya-Allah Allah, Allah Hari yang kedua ni orang lain pula datang tanya Syekh. Boleh kalau benar, tak, ke kalau bunuh ikut niat ke tak? Ikut niat. Nia, niat, niat. niat apa? Dua-dua tu niat nak bunuh, niat bun niat apa? Memang bunuh orang lah Ah ustaz, boleh saya cuba saya? Ha. Ya orang first tu dia Syekh tengok ada potensi untuk membunuh. So dia macam cakap lah boleh taubat. Yang orang second tu macam ada potensi potensi, potensi untuk dibunuh. So macam belah kan kalau kita dah dibunuh pun tak ada taubat lah sebab kita ada niat. Yeah. Hampir-hampir dah. Sikit okay, okay. okay. Hela, Hela. okay, lagi. Helah. Bukan helah. Sekali lagi. Ah, Kak Nur Rizal kata situasi berbeza. Situasi apa berbeza? Sekali okay, Hari ni semalam, orang pertama datang, tanya Syekh. Syekh, kalau bunuh orang, boleh bertaubat tak? Syekh kata boleh, taubat sungguh-sungguh. Allah Ta'ala terima taubat. Hari itu semalam, hari ni orang lain pula datang tanya, Syekh, kalau bunuh orang boleh bertaubat tak? Syekh kata kekal dalam neraka, tak boleh, tak boleh taubat. Hmm. RE. Tu dia tak sengaja tak, ustaz. Apa? Yang yang mula-mula tu dia tak sengaja tak? Dia tak sengaja dia tak apa? Niat, tak ada niat. Tak ada niat nak bunuh. Tapi okay. untuk apa ni mempertahankan diri dia tepat, apa ni, bila dia bunuh dia membunuh lah kan. Yang kedua tu uh, memang dia niat. Niat hatinya membunuh. Itu yang Pertama, yang pertama tu dia tak ada niat. Oh. ada jawapan hmm. lain tak? Bagus nanti Zaharah pernah bunuh orang ke? Tak kan? <laughs> <laughs> Ah, ha, ha, dah saya gurau je. Nak saya hilang ngantuk petang-petang ni. Ha. Nurul Adila. Hmm, betul. Yang pertama semalam yang datang tanya soalan tu, dia bunuh dah orang. Dia dah bunuh orang. Tapi dia bersungguh nak bertaubat. Saya kata boleh taubat lagi. Yang kedua soalan tanya ni, dia tengah nak pergi bunuh orang. Dia tengah nak pergi bunuh orang. Syekh tahu. Syekh boleh taubat tak kalau bunuh? Lay, tak boleh, tak boleh taubat dah. Kalau bunuh orang tak boleh taubat. Dia on the way nak pergi bunuh. Jadi bila Syekh kata tak boleh taubat, dia tak jadi pergi bunuh. Yang semalam, Syekh tahu dia bunuh dah orang. Sebab tu dia tanya nak tawab Jadi Syekh kata boleh taubat lagi. Faham tak penjelasan saya ni? Faham bang Ha. Jadi Yang ini nak beritahunya, kepada yang dah buat dosa, harapan untuk bertawabat, peluang masih ada. Kepada yang belum buat dosa membunuh, jangan buat dosa besar. Itu keedah. Ini hebatnya syekh tadi, hebat orang alim. Kadang-kadang kita ulama-ulama ni kata, kenapa hukum hakam berbeza? Sekali begitu, sekali begini, sekali begitu, sekali begini. Kita tak faham. Mereka ni mereka faham bukannya mereka berubah-ubah hukum tapi macam uh, Adila sebut tadi ke atas tadi tu situasi berbeza situasi berbeza okey jelas eh siapa dalam ni yang biasa bunuh orang ada tak tak ada alhamdulillah alhamdulillah ustaz pun soalan ni kalau ada, ustaz kalau ada yang bunuh orang kat penjara dah ustaz <laughs> Allahu akbar Allahu akbar Alhamdulillah Okey. Orang okay. kan hukumnya bunuh juga. Ha, ah, ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Uh, tapi ada ada yang ada ayat Quran sebutkan al fitnatu ashaddu min al qatli Ah uh, membuat fitnah itu lebih besar daripada membunuh. Ya, fitnah orang kalau bunuh mati seorang. Kalau fitnah orang cerai berai, ros hancur rumah tangga, keluarga, bisnes, oh besar dosa fitnah. Hmm, tak apa. Kita baca kita baca balik hadis ni, Allah Subhanahu Wa Taala gembira apabila tentang dua orang. Dua orang ini saling berbunuhan, yang kena bunuh pun masuk syurga, yang membunuh pun masuk syurga. apa maksudnya? yang dibunuh dalam yang pertama pergi berjihad fisabilillah lalu lalu dibunuh dia gugur syahid masuk syurga yang bunuh dia dalam perang tu akhirnya bertaubat insah masuk Islam pergi berjihad kemudian syahid juga dua-dua masuk syurga dan ini ada berlaku kepada seorang lelaki seorang sahabat ha, nama nama apa dia yang tahu contoh sahabat ni adalah pemenang kedua faris jangan jawablah Ah, ha, Ini pemenang kedua hadiah hari ini untuk dapat talaki dengan Tok Syekh yang ditawarkan. Siapa lelaki ni? Yang dia bunuh orang Islam dalam perang Uhud. Kemudian dia memeluk Islam dan dia berjihad mempertahankan Islam pula. Dan dia yang membunuh Musailamah Al-Kadzab. Ha, siapa orang ni? Siapa yang dapat tahu jawapan ni, dia dapat hadiah yang kedua. Iaitu dapat talaki dengan Syekh Arab secara live. Yang akan diaturkan oleh menganjur kita. Khalid Al-Walid tak? Bukan Khalid Al-Walid. Siapa dia? Maksud saya yang saya maksudkan. Ya. Bukan Serina Hamzah. Pembunuh Hamzah. Ya Azura. Betul. Azura. Azura dari mana Azura? Ha? Betul namanya Wahsi. Ha. Oh, orang denai alam. Oh, lama dah kita tak pergi ke DARC. Denai alam riding center ni. Kat riding kuda ni. Kan? Denai alam ada lagi ke tempat ride kuda tu? Kat denai alam? DARC. Okey, jadi organizer uh, DARC. Ah, itulah DARC. Allah lama tak pergi right. Uh, okay. Azura ni pemenang yang kedua betul Wahsi namanya. Wahsi pembunuh Hamzah dan kemudian Hamzah jadi mati syahid masuk syurga. Wahsi ni bertaubat masuk Islam. Dia bunuh Musailamah Al-Kadzab yang mengaku jadi nabi. Masa Sayyidina Abu Bakar jadi khalifah, Sayyidina Abu Bakar hantar tentera memerangi Musailamah Al-Kadzdzab Wahsyi yang membunuh Musailamah Al-Kadzdzab. Dia pun masuk Islam. Kini okay, ini pemenang yang kedua eh, Azura. Jadi take note. Uh, organizer boleh take note eh uh, untuk hadiah dapat talak. Uh, dapat minta, minta phone number, Ustaz minta phone number. Ah minta tuliskan phone number je. Oh, nak tulis kat mana? Di ruangan chat. Dalam ruangan chat. Ah, uh, Zura dengan Faris. Faris ni yang panggil musafir dunia tadi. Ah, uh, tulis sikit phone number untuk pihak organizer nak communicate nanti. Uh, dapat hadiah, dapat peluang untuk talaki dengan Tok Syiharak kita. Talaki Quran kan? Eh? Hmm. Okey. Lepas ni ada satu lagi soalan yang pemenang yang ketiga tarik Quran dan tajwid dengan Sheikh Amru di di Cairo. Dia di Cairo online lah. Oh, Sheikh tu dari ada di Mesdi, di Cairo. Iya. Okay. Yeah. Allah betul lah Faris. Ya Allah, nanti kena cakap Arab ke? Aidak hey, pilih je apa-apa surah yang tak dalam masa sejam tu. Nak baca Yasin ke, Al-Kaf ke, al, ke, hmm. al ke nanti dia perbetulkan bacaan ofatihah saja ke dengan ayat-ayat pendek sukatilah. Ya Allah ya Allah. Kalau gitu soalan ketiga nanti saya tanya, saya yang akan jawab nanti supaya saya dapat hadiah yang ketiga tu. <tolah> Taji ya ustaz. Saya pun nak belajar juga. <tolah> okey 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 okay. boleh boleh boleh. Jadi uh, Azura dengan Faris tolong bagi nombor telefon nanti. Uh, bagi nombor telefon untuk uh, organizer kita communicate untuk aturkan RH Kiraat Center akan aturkan untuk dapat talaki dengan syekh dari Mesir masya-Allah masya-Allah jangan takut pula ni ni peluang uh, ni peluang dapat communicate dengan syekh Allahu Akbar tak kena pi tepi okey jadi sekarang kita selesai dah bab tsani Bab yang kedua berkenaan dengan taubat. Sekarang kita nak masuk bab yang ketiga. Bab yang ketiga sabar. Cuma nya sebelum kita masuk bab ketiga, saya nak tanya dulu ada tak apa-apa soalan berkait dengan bab taubat ni. Sebelum kita pindah ke bab sabar. Hmm. Ada tak soalan berkenaan dengan taubat kalau kita nak masuk bab sabar hmm. mohon undur diri masih di pejabat silakan silakan fadhan hmm. Uh, kita masuk bab yang seterusnya bab sabri hmm. tulis di ruangan chat bab sabar tulis gitu je cuba tulis sikit Ha. Apalah ustaz ni asyik suruh tulis je. Sabarlah. Ha. Saya tak sabar nak masuk bak sabar. kan dah. Ha. Kak Maziah kata, saya tak sabar nak masuk bak sabar. Sabar. Ha. Sabar. Sabar masuk bak sabar. Hmm. Ada tak dalam ni yang nama sabariah? Manalah tahu kalau-kalau ada Sabariyah tanpa sabar. Kita, kita biasa dengar rahimah tanpa rahim. <laughs> rahimah tanpa rahim. Nah, ini sabariyah tanpa sabar. <laughs> Dia nama sabariyah tapi tanpa sabar. Eh minta maaf kalau ada sungguh-sungguh nama sabariyah. Saya gugau je. Sebab teringat tentang apa entahlah dia orang banyak selalu sebut itu rahimah tanpa rahim saya pun tak tahu apa maksud dia uh, okay. drama set ha? ha drama oh, dra oh, drama episod berapa dah dah habis dah ustaz saya pun jangan-jangan tengok <laughs> Oh ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Okey. Jadi kita masuk babus sabri bab sabar. Hmm. Okey, tulis sikit dekat nota kat atas ruang yang ada tu. Sabar ni maksud dia dulu apa? Tulis sikit kat atas tu. Menahan diri dalam tiga perkara. Yang pertama, sabar untuk taat kepada Allah. Satu tahan diri tahan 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 untuk buat taat sabar ni kita menahan diri tahan oh kita oh ada orang tengah anu lah, eh ada tak orang tengah anu sekarang uh, sabar ni maknanya oh hmm. <laughs> jangan kita baca okey tapi oh oh dan tebang oh dia oh uh, dia tahan dia tahan diri Tahan apa ustaz? Yang pertama sekali dia tahan diri untuk taat. Ah oh, betul Kak Nur Azah. O oh, O R K. boleh catat juga sebagai nota vocabulary Terengganu. O. Oh. Hold yourself. O. Oh. Cuba sebut sekali ramai-ramai ikut tajwid. O. Oh. O. Oh. Oh tu tak betul oh. tak, tak, jadi tajwid dengan tu ji. Sekali lagi. Oh. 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 <laughs> Ustaz. Oh. <laughs> oh. ah bunyi. Ah baru betul tajwid dengan tu. gitu. <laughs> Okey. Ada okay. hamas ni. Oh <laughs> banyak. <laughs> Berjelumah sekali. Ah jadi <laughs> Jadi hmm ah ha, klatepu klatepu cakap oh ha yalah tu ha oh oh jadi, ha, jadi tiga eh sabar hmm. maknanya tahan diri dia oh, dia tahan diri untuk taat hmm. yang kedua tahan diri untuk tinggalkan larangan Allah tahan diri daripada maksiat maknanya sabar daripada melakukan maksiat dua yang ketiga sabar di atas apa yang berlaku ha. yang ketiga sabar di atas apa yang berlaku. Nombor tiga ni dia bagi dua pula. Sabar daripada marah. Sabar daripada kesakitan, musibah, masalah. Cuba tarik sikit nota yang dapat bak sabar ni. Apa yang pertama sabar apa? Sabar taat untuk taat kepada Allah. Contoh solat lima waktu. Ha, contohnya macam dia tengah sejuk, tengah mengantuk, tengah sedap tidur tapi kena bangun sembahyang subuh. Sabar, tahan diri, tahan daripada kehendak kita untuk tidur. Masuk bulan Ramadan, di siang hari kita tak makan, tak minum, tak tak tunaikan kehendak syahwat di siang hari sabar tahan diri di, untuk taat satu taat sabar tahan tahan sayang duit tapi kena bayar zakat tahan sabar bayarlah yang kedua sabar untuk tinggalkan larangan Allah kena sabar kena tahan diri kalau perkara Allah Taala haramkan nak buat seronok Panas lah. Pakai-pakai tudung ni. Panas lah. Dia sabar. Dia tahan. Dia tahan. Pakailah. Tak buat. Ni Allah Ta'ala murka dedah aurat ni. Sabar. Biarlah panas sikit pun. Pakai. Tutup aurat. Alah. Nak keluar sidai kain je kat belakang. Lambatlah. Nak kena pakai-pakai tudung pula. Sabar. Pakai. Tutup aurat. Ding dong. Food panda hantar makanan. Alah, nak no, nak pakai pakai tudung dah. Malah senang dia ambil makanan lapar dah ni ambil makanan. Tak payah tutup aurat lah. Sabar, sabar lapar pun pakai tudung dulu tutup aurat baru keluar ambil barang food panda tu. Ini yang kedua sabar untuk tinggalkan larangan Allah. Yang ketiga, sabar atas apa yang berlaku. Cuma yang berlaku ni kita kena syarah panjang sikit. Ada perkara yang berlaku yang mencetuskan kemarahan. Sabar, sabar. Tahan diri. Dan juga apa yang berlaku ini kadang-kadang mencetuskan sakit, kena buang kerja, susah, gusing. Ni pun kena sabar. Musibah, musibah. Jadi kalau bab sabar ni kena ingat empat lah kita sebut empat ataupun tiga perkara nombor tiga tu banyak sikit pecahan dia. Allahu akbar. Mana lebih susah untuk kita buat? Sabar ke syukur? Mana lebih susah? Untuk bersabar ke untuk bersyukur? Sabar. Hmm. Sabar lebih susah Ustaz. Sabar lebih susah. Sebab apa? Syukur tu apa je apa saja yang Allah dah bagi kan set. Ha. Sabar ni macam dugaan-dugaan tu lah. Hmm. Kita kena sabar apa ni? Nak men, apa ni untuk mendapat yang baik tu kan set. Ha. Kita kena minta doa. Doa. Mana lagi gamat? Mana lagi susah nak buat? berdoa minta Allah tolong sabar bila ada masalah ataupun bersyukur bila dapat nikmat ingat Allah mana lebih susah ingat Allah masa susah ke ingat Allah masa senang mana lebih susah ingat Allah masa susah ha mungkin ha. sabar ha gini ada masalah. apa tahu berapa tahun dah berapa tahun dah kita dapat masuk toilet Dapat buang air pagi-pagi lancar je. Berapa kali setiap kat. Maknanya kita tiap-tiap pagi masuk tandas buang air. Bangun tidur buang air, buang air. Berapa kali kita keluar tandas. Syukur ya Allah. Ya Allah. Berapa kali kita keluar tandas tu ya Allah. Dapat buang air hari Dia maknanya dapat buang air dia ingat Allah. Dibandingkan dengan. no, duduk dalam tandas tu. Allah Allah. Apa? Sembelik. Bila sakit, go out. Sakitnya, Allah, Allah. Berapa kaki tu kena go out. Uh, uric acid banyak. Uric acid banyak sangat. Kena go out. Sakit. Allah, Allah. Masa sakit. Masa sehat dulu, Allah tak? Syukur tak? Masa anak kita sehat. Berapa kali tiap-tiap pagi kita tengok dia pergi sekolah, balik sekolah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur. Nak dibandingkan dengan ketika anak demam, anak sakit. Ya Allah, Ya Allah. Mana orang banyak ingat Allah? Masa susah ke masa senang? Jadi maksudnya mana yang lebih susah? Bersabar ke bersyukur? Hmm. Itulah jawapan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran wa qalilum min ibadiyasy-syakur. Hanya sedikit di kalangan hamba ku yang bersyukur. Moga-moga kita yang sedikit petang ni, yang ada dalam majlis ilmu ini termasuk di kalangan golongan sedikit, yang mensyukuri masa yang Allah Ta'ala beri dalam hidup, lalu kita guna untuk majlis ilmu. Yang mensyukuri kesihatan yang ada, kita guna untuk majlis ilmu. Yang mensyukuri nikmat internet yang dia ada. Dia bukan duduk layar movie, tengok YouTube. Dia hadir majlis ilmu. Tak ramai. Nak banding yang dengan lebih ramai lagi. Moga-moga kita termasuk sedikit yang bersyukur dengan nikmat-nikmat ini. Nikmat kesihatan. Nikmat masa lapang. Nikmat internet. Moga-moga ha, kita di kalangan orang yang bersyukur. Tapi yang kita sedang baca sekarang adalah bak sabar. Bak sabar. Sabar pun bukan mudah nak cakap. Senanglah. Ustaz suruh cakap positif Covid kena sabar. Ustaz tak rasa sendiri. Ha. Ustaz kata positif Covid kena sabar, berjauhan dengan keluarga, duduk pusat kuarantin. Ustaz kata sabar-sabar sabar ustaz tak rasa sendiri. Ya Allah. Ada tak dalam ni yang ada pertanian, ada tak yang Allah uji dia positif COVID baru-baru ni. Ada tak? Dan sekarang ni dah sihat dah. Ada tak? Kalau ada, please raise your hand please. Ada tak? Yang Allah Allahu Akbar. Aisyah Samad. Kena bulan 8. Baru lagi lah. Ya Allah. Habis ke, Aisyah ni kena kuarantin kat mana? Di, di, di mana kuarantinnya? di Maib Serdang ke di rumah sendiri ke Sungai Buluh ke Negeri Sembilan Johor Terengganu ke kat mana ke Aisyah ni satu keluarga kuarantin di rumah oh boleh tahan sikitlah kuarantin di rumah rumah kat mana ke Aisyah ya Allah ya Allah ada tak suami kena masuk hospital Kuala Nerang oh Kuala Nerang ni mana eh Kuala Nerang Nganu Kuala Nerang tu Kuala Berang Kedah Ustaz Kedah. Oh Kedah orang-orang Sungai Petani, Kuala Nerang. Alok Ustaz. Alok Ustaz. Hmm. Oh, Kak Hanissa, saya kena satu keluarga ya Allah. ya Allah. Siapa lagi ada tak lagi di kalangan kita ni yang yang ada petani Ya Allah Ta'ala uji dengan positif COVID Kak Aisyah Samad dari Sungai Petani Kak Hanisa, saya baca nama yang tulis eh. Saya tak tahu pangkat-pangkat tu. Uh, Kak Sabariah Ali. Saya dan keluarga Allah, tengok. Saya ni Ustaz Said yang duduk ceramah ni, saya boleh cakap je tentang sabar. Tetapi ini insan-insan yang Allah Taala uji dan yang telah praktik sabar. Dan saya pasti orang-orang yang positif COVID ini sedang merasa kemanisan sabar tu. Sedang rasa kemanisan sabar. Allah, suami hmm. masuk hospital Sungai Buloh. Ya Allah. Macam mana dah kat Sabaria? Suami dah okey dah sekarang? Allahu Akbar. Kita boleh cakap je sabar, sabar, sabar. Orang yang lalui itu sendiri. Ya Allah. Moga-moga Uh, diberi kekuatan oleh Allah. Oh saya sebut uh, nama Sabariah tadi rupanya ada nama Sabariah. Tom ah tadi gurau je tu. Uh. Ya Kak Aisyah Samad kata Allah jentik hati kami ustaz ya. Saya selalu melihat Oh Kak Sabariah masuk ICU juga. Habis uh, lepas ICU tu dah boleh balik dah. Allah Kak Asma masuk MAEK Lepas tu masuk hospital Selayah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Moga-moga diberi kesihatan lah. Sebab ada yang sebut bahawa yang lepas COVID ni ada apa ni uh, uh, dia ada kesan lagi sempur nak naik tangga nak cakap Kak Sabariah kata suami saya masuk ICU saya dan anak-anak kuarantin -anak di rumah ya Allah ya Allah Moga-moga Allah Ta'ala permudahkan urusan. Tapi sekiranya benda-benda ni pengalaman yang lepas-lepas, bulan tujuh, bulan lapan, mesti saya selalu melihat orang yang Allah Ta'ala uji dengan COVID ni, positif COVID, sama ada dirinya sendiri ataupun ahli keluarganya, mereka ni insan-insan yang dipilih oleh Allah. Tanyalah orang yang positif COVID, betul tak? Kak Asma, Kak Sabaria, Kak Aisyah, doa kita sepanjang positif COVID, nak banding dengan doa kita sebelum-sebelum kena COVID, lain tak? Khusyuk kita, mengadu kita pada Allah, solat kita masa positif COVID, dengan sebelum kena COVID, sama ke lain? Macam mana kita rasa kualiti solat kita? Macam mana kita rasa kualiti doa kita? Sebenarnya Allah Ta'ala sedang pilih dia. Macam kita yang sihat ni, macam kita yang sihat. Kita boleh doakan untuk kawan-kawan kita. Kita boleh doakan untuk sahabat-sahabat kita. Saya sendiri juga ada kawan yang satu grup WhatsApp. Positif. Sampai sebelum ditidurkan tu 2-3 malam. Buat live Google Meet baca Yasin sama-sama. Dia duduk meniara. Gitu. Tak nak baca tapi duduk tahan dada. Akhirnya meninggal. Kawan. Ada sahabat yang juga teruk tapi alhamdulillah Allah taala kini kesembuhan. Jadi kita ni yang tidak lalui sendiri kita boleh tolong doa, boleh kata sabar. Tetapi orang yang lalui sendiri dia sebenarnya sedang menerima tarbiyah direct dari Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, dia dapat terima tarbiyah direct. Allahu akbar. Menantu ditidurkan sebab bersalih dua kali intubate. Masih tak jumpa baby 60 hari dah. Ya Allah. Allah Rabbi. Moga-moga Allah Ta'ala uh, kurniakan kesihatan, kembalikan kesihatan pada menantu uh, Kak Asmah kita ni. Ya Allah. Yalah, kita boleh bercakap tentang sabar, tapi orang yang melaluinya dia tahulah. Tapi memang Allah Ta'ala janji. Allah Ta'ala janji kemanisan. Allah Ta'ala janji akan bersama dengan orang-orang yang sabar. Orang-orang yang sabar. Hmm. Uh, dan moga-moga Allah Ta'ala lindungi kita semualah daripada COVID ini. Moga-moga uh, Allah Ta'ala lindungi kita semua daripada COVID ini. Uh, soalan ketiga bagi penerima hadiah untuk dapat talaki dengan syekh dari Mesir tadi kita baca hadis tentang perempuan yang berzina lalu datang mengadu minta serah diri pada Rasulullah perempuan itu dari kabilah apa boleh jawab di ruangan chat tulis nak jawapan bertulis uh, perempuan yang mengaku berzina tadi Ah, Juhainah. Ah, jadi Kak Rahayu. Kak Rahayu orang pertama yang jawab. Aa. Ah, uh -huh. Jadi Kak Rahayu orang pertama jawab. Ini pemenang ketiga Kak Rahayu. Ah, yang yang dapat hadiah daripada RH Iqra Center untuk dapat hadiah boleh talaki dengan Sheikh nanti PM ah, maklumkan kepada organizer. Uh, nombor telefon untuk communicate, eh, uh, Tahniah pada Kak Rahayu kita uh, Betul, perempuan yang zina itu Dari kabilah Al-Juhayn hmm. uh, Kita akan masuk bak sabar Dalam kuliah akan datang insyaAllah Cuma untuk petang ni Kalau ada soalan Ada siapa-siapa nak tanya soalan tak? Kita ada masa 2 minit lagi ni uh, Ada orang nak buka puasa Apa semua Oh satu perkara kebetulan sembang bab Covid ni saya nak maklumkan alhamdulillah saya ni sejak tahun 2014 dah lama dah saya dulu ada masalah resdung teruk saya ada masalah resdung alhamdulillah saya amalkan habatus sauda madu Allah bagi kesembuhan daripada masalah resdung. Dan sejak daripada itu saya berniaga. Saya jual habatus sauda, saya jual madu alhamdulillah. Dan musim Covid ni ramai pula yang mengadu masalah susah nak pujuk anak-anak kecil untuk amalkan makan madu tadi, makan habatus sauda. Sebab rasa dia tak sedap. Tak sedap habatus sauda. Jadi saya, isteri dah ada satu kilang, kita buat satu produk khusus untuk anak-anak, untuk pujuk anak-anak makan habat soda, kita buat dalam sachet, kita campur habat soda, madu, kurma dan buah delima. Jadi alhamdulillah daripada awal tahun musim covid ni saya, saya duduk jual lah benda ni. Saya duduk jual. Jadi ramai yang feedback anak-anak jadi rasa sedap nak makan. Buka sachet makan. buka saya makan. Jadi dia orang pun bagi feedback nak pergi sekolah. Sekarang ni lepas tu yang demam cepat sembuh. Yang ada masalah ulcer. Dan lepas tu yang orang dewasa pula minta nak juga yang dalam sachet yang dalam feedback saya dapat cepat mudah nak buang air. Melawaskan buang air. Yang ada masalah sentuh masalah migraine sajalah. Yes. Kalau saya ambil kesempatan petang ni, betul lah teringat. Kalau ada yang yang rasa berminat nak cuba amalkan, uh, saya jemput kalau kalau ada rasa berminat nak cuba amalkan ni. Ah uh, ni saya buat dalam bentuk sesi ni. Dalam bentuk kotak sesi, dia buka je sesi, uh, boleh terus makan. Uh, dan sekarang ni memang kita tengah buat harga promosi sikit. <laughs> promosi ada buat free delivery sajalah dan kita dapat feedback. yang yang paling ketara kalau yang atas ni yang dewasa, immunogy yang dewasa ni memudahkan buang air besar. Dan satu lagi yang ada masalah senggugut, yang ada angin dalam badan. Alhamdulillah kita dapat feedback lah sajalah saya sebutkan ni dan juga untuk anak-anak yang anak-anak ni yang ni brainy kids ni pujuk anak-anak untuk makan habatus sauda. Jadi kalau ada yang berminat boleh boleh wasap kat sini. Saja saya ambil kesempatan sikit petang ni. sebab orang nak tanya tunggu orang tanya soalan pun tak tanya soalan. <laughs> jadi insya-Allah kita jumpa dalam kuliah akan datang minggu hadapan kita sambung lagi bab berkenaan dengan sabar. Yang tentang hamba saudara ni kalau ada yang berminat boleh pre-screen dulu. Boleh snap ke pre-screen. Boleh whatsapp ke nombor ni ada staff saya akan entertain lah insyaAllah. Tapi yang penting kita nak pujuk anak-anak untuk amalkan hamba saudara ni. Saya rasa sekadar ni dulu daripada saya untuk petang ni. Moga-moga ada manfaat perbincangan kita. Insyaallah kuliah minggu depan kita akan masuk bab berkenaan dengan sabar. Wallahu a'lamu bis-shawab. Uh, terima sabar. kasih. Harap saya sabar menunggu sabar-sabar insyaallah. Sabar jusan. Insyaallah. Insya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.